trouble. Right now, solo. One. Six. Seven. Fourteen. Ronnie O'Sullivan, 14. One. Six. Seven. Twelve. 13. 9. 19. 8, 9, 16, 17, 24. 25. 30. 30. Ronnie O'Sullivan, 30. 1. 5. 11. 12. Robert Milkins, 11.
5. Robert Milkins, 5. Twelve. 14. Robert Milkins, 14. Robert Milkins, 7.
Milkins. One. One. Eight. Nine. Sixteen. Seventeen. Twenty-four. 25. 30. 31. 38. 39. 45, 46, 53, 54. 61. 62. 69. 76. 77. 83. 84. 87. 88. 92. 94. 97. 106. 112. 7. 8.
30. 40. 90. 20. 22. 23. 23. 1. 1. Ronnie solo. 1. 7. 8. 13. 40. 20. 21. 27. 27. 1. Round ball. Over Milkins. 1.
One. Seven. Eight. Forty. Fifty. Twenty-nine. 29. Two. Milkins. Two. Three. Seven. Twelve. Eighteen. 1. 8. 9. 16. 24. 25.
27. 28. 35. 36. 42. 43. 45. 46. 51. 52. 59. 60. 67. 58. 73. 73. 73.